kita berada di Love City. Dia ada pelihara sih. Wow, so big. Dia mau join lah. Say hi to Joen. Wah. Besarnya tuh.
Kalau masak apa rasa rasa tu? Itulah. Kalau kalau ayam kan apa ayam mana yang tu? Ha. Nampak kontot. Ini Datuk Nenek. Datuk Nenek. Banyak, banyak. Dalam dia ni semua cucu-cucu. Oh, marah ni. Udang biasa putih. Ah, udang ni mahal kan? Ya. Yeah. Besarnya. Bi, tu? Besar sekali. Eh, pemalas ikan ni. Tunggu makanan tu masuk mulut. Ah,
Sabun? Ya, sabun. Oke. Okay. Gosok, okay. Gosok, gosok. Sure. Oke. Okay. Wash. Lagi. Sampai hilang sabun. Gosok lagi, gosok lagi. Gosok, gosok. Ini dah, gosok. Oke. Okay. Pandai. Pandai. Tisu. Don't forget to subscribe my channel, Jojames My Video. Thank you.